Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So pada hari ni kita akan pergi ke tema yang keempat iaitu mengenai gelombang, cahaya dan optik. Ini adalah tema yang terakhir untuk kita tempat tapi babnya agak panjang dan memerlukan fokus daripada kamu lah. Uh, dalam bab ini kamu akan mempelajari lebih banyak uh, formula, saya janji tu dan juga kefahaman mengenai gelombang dan juga cahaya. Uh, jadi uh, kita akan pergi okey uh, sahabat pada mereka yang ada buku teks boleh tengoklah. Ah uh, bawa okey kita akan pergi pada uh, yang pertama dulu iaitu gelombang. Kamu akan mempelajari apakah ciri-ciri gelombang, fenomena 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 gelombang. Bagaimanakah fenomena gelombang memberi kesan terhadap kehidupan? Apakah komponen-komponen spektrum elektromagnetik? Jadi kamu tengoklah, kamu tengok macam ada satu bilik ini bercahaya kan? sebab apa? Kenapa? Okey, itu semua kita akan mempelajarinya dalam tajuk ini iaitu gelombang. Di bagi situ mengenai Dewan Filharmonik Petronas yang terletak di dalam menara berkembar petronas setelah direka untuk persembahan orkestra muzik yang bertaraf dunia. Okey, jadi bila mana kamu tengok orkestra ni sebenarnya dia melibatkan apa? Bunyi kan? Bunyi, cahaya, pencahayaan, semua itulah. Kan? Ha, jadi macam mana uh, dewan ni dicipta supaya kan ha, supaya gema tak berlaku sebab bila mana kamu ada dalam satu bilik yang luas Kamu jerit sekali dia akan bergema tahu? Satu bilik tu akan bergema Tapi dengan dengan ciptaan, dengan penggunaan ilmu-ilmu fizik ni Mereka boleh mencipta sebuah bilik yang besar Dewan Filharmonik ni dengan bunyi-bunyi yang pelbagai Eh, tapi tidak ada gema. Eh. itu yang kita nak kena bincangkan di dalam bab inilah. Okey, kita pergi kepada asas gelombang. Apabila membaca perkataan gelombang, apakah contoh gelombang yang anda fikirkan? Apa yang kamu fikirkan? tak lain tak bukan satu ah biasa dalam kehidupan kita, satu gelombang bunyi. Kan? kita dengar kompang. Orang main kompang tu kan dia ber, ber bergelombang eh bunyi dia kan. Menghasilkan gelombang bunyi sebab tu kamu boleh dengar. Dan juga gelombang ni Biasa kamu tengok ni Air Riak-riak air ni Kamu nampak tu kan Haa Kita kata gelombang air Jadi Jadi itulah uh, Gelombang yang biasa kamu tengok Dalam kehidupan kamu lah Ok um, Haa uh, Ni dia buat satu eksperimen Nak menunjukkan gelombang tu macam mana kan? Haa uh, Ayunan ladung di dalam uh, Di hujung spring kan? Haa uh, dan juga getaran tala bunyi macam mana keadaannya okey jadi gelombang dapat dihasilkan oleh satu sistem berayun atau bergetar di dalam satu medium jadi gelombang ni kita boleh hasilkan kan seperti mana kamu uh, apa buat uh, eksperimen tadi ayunan ladung besi di atas permukaan Uh, gelombang air eh, Mana menghasilkan gelombang air kan? Bila mana ayunan tu Batu ladung ni kan Dia berayun Dia terkena saja pada permukaan air Terbentuk satu gelombang Sampai ke hujung kan Batu ladung tu naik Turun balik Dia kena permukaan air Bentuk lagi gelombang Sampai ke tepi ha, Macam tu Itu yang berlaku pada eksperimen yang tu lah Okey, getaran tala bunyi dalam udara pula menghasilkan gelombang bunyi. Kan? getaran atau ayunan gerakan ulang alik pada kedudukan kesimbang, kesimbangan mengikut satu lintasan yang tertutup. Jadi getaran ni ataupun ayunan ni kan dia adalah uh, gerakan ulang alik. Macam eksperimen yang kamu tengok sini lah kan. Ha, uh, tala bunyi ni apa dia buat? Dia akan ketuk sikit kan menyebabkan uh, berlakulah ayunan. Kan? Uh, ayunan uh, tal, apa tala bunyi ni akan berayun menyebabkan wujudlah satu getaran. Di mana getaran itu dah dilakukan maka wujudlah gelombang. Di mana kamu tengok ni lah gelombang ni wujud disebabkan adanya objek yang bergetar.